Okey, kita nak ucap selamat hari raya Maaf Zahir Batin kepada kepada semua dan muslimat. Dan macam biasalah kita orang raya memang balik kampung kau orang. Bagi satu kampung senang tak, sebalik tak satu jalan je. Yes. Dan biasanya kalau hari raya ni, raya pertama ni kat kampung saya dia ada marhaban ataupun baraan. Dia pergi rumah ke rumah, 30 buah rumah lah kita 30. Akan masuk berselawat dan berdoa rumah-rumah lah. Memang daripada saya belum lahir lagi memang budaya tu dah dibuat sama sekarang. So memang kalau tak ada benda tu, saya rasa raya tu macam tak ada benda lah kat kampung. Betul. Tapi benda tu masih dihidupkan sampai generasi kedua, generasi ketiga ni masih dihidupkan lagi di kampung. Maaf-maafan tu memang jangan lupa. Sebab saya tengok sekarang orang zaman sekarang ni, raya pertama masing-masing dah sibuk dengan gadget, dah tak ada suasana maaf-maafan. Semua dah berpecah ke sana ke sini. So pergi, kalau boleh raya pertama tu kita berkumpul, pergi ziarah kubur. Lepas tu mamai pergi, kita berkumpul, kita makan sama-sama. Lepas tu kita bermaaf-maafan. Itu jangan lupa. Lepas bermaaf-maafan tu mesti ada plan lah kan, untuk pergi rumah saudara mara. Kan, kawan-kawan tu kena pergi lah. Maksudnya budaya ziarah, menziarah tu kena teruskan. Dan raya ni jangan terlalu excited sangat sama mubazir. Tu sangat tak bagus. So berpada-pada lah eh. Aku kadang raya dah habis, lepas raya hal jawab hutang sana sini. Tunggu abuk, abuk biskut je nanti kan. So kena berpada-pada lah. Oh, kalau bajet kita tu yang penting orang semua dapat duit raya lah. Tahu dalam tu berapa tak tahu. Kita tak letakkan apa-apa lah bajet raya ni. Kita sarung letak-letak. Apa yang mampu, yang mampu je lah. Oh tak lah, macam kita 7 pasang je lah, 7. Seminggu tu memang kita ada mesti ada konsep. Macam hari pertama konsep kita emerald green, hari kedua pink, hari ketiga royal blue. Macam itulah seminggu.